Ini James Thompson melaporkan untuk CNN. Tiga minggu yang lalu, seluruh Amerika terpegun, seolah-olah baru terjaga dari tidur yang lena. Sebuah soalan, ringkas tetapi mendalam, mula bergema di setiap sudut negara. Adakah negara seperti ini benar-benar wujud? Dan mengapa selama ini kita tidak pernah tahu? Persoalan ini menjadi tular di seluruh Amerika Syarikat selepas satu peristiwa yang tidak pernah berlaku dalam sejarah. Seramai 3,500 warga emas Amerika yang terdiri daripada golongan elit dan bangsawan masyarakat menaiki lapan buah pesawat sewa khas menuju ke sebuah negara di Asia Tenggara, Malaysia. Pada mulanya, ia hanyalah sebuah percutian golf yang biasa. Namun, selepas enam hari lima malam, Sesuatu yang luar jangka telah berlaku di balai pelepasan lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA. Sekumpulan warga emas berusia dalam lingkungan 70N dan 80N berhenti terpempan di hadapan pintu pelepasan. Tiada seorang pun yang mahu melangkah masuk. Saya tak mahu pulang, kedengaran suara seorang lelaki tua. Bolehkah saya tinggal di sini untuk beberapa hari lagi? Pemandangan yang luar biasa ini disiarkan secara langsung ke seluruh dunia melalui CNN. Dan dalam masa sehari sahaja, ia telah ditonton lebih 10 juta kali. Kesan daripada insiden ini amat dahsyat. Tiket penerbangan ke Malaysia habis dijual. KLIA mencatat rekod jumlah ketibaan penumpang harian tertinggi dalam sejarah. Apa sebenarnya yang telah terjadi kepada kumpulan warga emas Amerika ini? yang datang hanya untuk bermain golf. Berikut adalah catatan dari sudut pandangan saya, James Thomson, wartawan CNN yang menyertai perjalanan ini dan merakam setiap detik dengan mata saya sendiri. Segalanya bermula di dalam sebuah bilik mesyuarat yang dingin di ibu pejabat CNN di Atlanta. Pada hari itu, para wartawan kanan sibuk membentangkan tajuk-tajuk berita yang berat, konflik yang semakin meruncing di Timur Tengah krisis ekonomi yang melanda Eropah dan ketegangan politik dalam negara. Saya pula hanya duduk diam di sudut bilik, menanti giliran dengan sabar. Apabila tiba giliran saya, saya membentangkan satu cadangan yang berbeza. Saya membawa data mengenai sebuah syarikat pelancongan premium untuk warga emas yang terbesar di Amerika. Syarikat itu sedang merancang satu lawatan golf yang bersejarah ke Malaysia dengan penyertaan seramai 3,500 pesara kaya, memerlukan sehingga 8 buah pesawat sewa khas. Ketua editor saya, Mark, seorang diteran dalam bidang kewartawanan, mengerutkan dahinya. Suasana di dalam bilik itu serta-merta menjadi dingin. Seorang wartawan kanan yang duduk di sebelah saya bersuara sinis. Hanya orang tua pergi bermain golf? Bagaimana itu boleh jadi berita? Adakah awak kini bekerja sebagai ejen promosi untuk kempen tahun melawat Malaysia? Thomson Saya menarik nafas dan menjelaskan dengan tenang. Ini bukan sekadar tentang golf. Para peserta dalam lawatan ini kebanyakannya adalah bekas CEO syarikat-syarikat gergasi dalam senarai Fortune 500, pelabur terkemuka dari Wall Street dan peguam-peguam ternama. Sepanjang hidup mereka, destinasi percutian mereka terhad kepada Hawaii, Scotland atau Switzerland. Persoalan saya ialah, mengapa secara tiba-tiba dan serentak mereka semua memilih Malaysia? Namun, Mak masih tidak menunjuan minat. Jika awak tiada apa-apa yang lebih baik untuk dibuat, pergilah lihat katanya acu tak acu, seolah-olah memberi saya tugasan yang tidak penting. Walaupun disambut dingin, saya tahu ada sesuatu yang istimewa mengenai kisah ini. Apabila saya dan jurukamera saya tiba di lapangan terbang antarabangsa JFK, kami terpegun dengan pemandangan di hadapan kami. Lapan buah pesawat penumpang bersaiz besar, berkemungkinan Airbus A380 milik Malaysia Airlines, tersegar megah di landasan. Di setiap ekor pesawat, logo wabulan wow kelihatan jelas berkibar megah di bawah cahaya matahari pagi. Ini bukan sekadar lawatan biasa. Ini adalah satu pentas di mana sebuah negara sedang mempamerkan keupayaan dan daya tarikannya kepada dunia. Saya berkesempatan menemu bual seorang lelaki dalam lingkungan 70N, Akhil, seorang bekas pegawai band pelaburan dari Wall Street yang terkenal dengan sikap sinisnya. Saya pernah mendengar tentang keindahan padang golf di Johor katanya dengan nada acu tak acu. Saya cuma ingin melihatnya dengan mata sendiri sebelum saya mati. Ia sekadar satu lagi senarai yang perlu ditanda. Namun, dalam nada suaranya, tiada sebarang jangkaan yang tinggi. Seorang lagi peserta, David, seorang bekas peguam korporat, memberitahu saya dengan jujur, terus terang, saya tidak tahu apa-apa tentang Malaysia syarikat pelancongan yang mengesyorkannya Asalkan saya dapat bermain golf dengan tenang itu sudah memadai bagi saya Mereka tidak menjangkakan apa-apa yang mana menjadikan apa yang bakal berlaku lebih menakjubkan Ketika pesawat mula merendah untuk mendarat di KLIA saya menjenguk keluar tingkap pemandangan sebuah lapangan terbang yang ultra moden dan sangat besar dibina di atas kawasan yang terbentang luas sejauh mata memandang, menyapa kami. Reka bentuk bumbungnya yang futuristik kelihatan seperti origami gergasi. Hati saya dapat merasakan dengan setamata bahawa ini adalah sebuah negara yang mampu menjadikan sesuatu yang mustahil satu kenyataan. Sebaik sahaja pintu pesawat terbuka, kami seolah-olah melangkah masuk ke dunia yang lain. Di dalam bangunan terminal, sebuah skrin digital gergasi memaparkan ucapan selamat datang ke Malaysia, syurga Asia sebenar. Walaupun seramai 3500 penumpang tiba serentak, suasana di dalam terminal sangat tenang dan teratur. Tiada sebarang kekecohan. Segalanya berjalan lancar, seolah-olah dikawal oleh satu sistem yang sempurna dan efisien. Perkara pertama yang menyambut kami bukanlah manusia. Tetapi sebuah robot berwarna putih yang bergerak lancar menghampiri kami. Ia bertutur dalam bahasa Inggeris yang sempurna tanpa sebarang loghat. "Welcome to Kuala Lumpur International Airport. How may I help you?" Seorang lelaki tua yang kelihatan mempunyai masalah pada kakinya berhenti di hadapan robot itu. Dengan serta Sensor robot itu mengesan postur badannya yang sedikit tidak seimbang dan secara automatik merendahkan ketinggiannya. "Tuan, adakah anda memerlukan kerusi roda? Kami boleh sediakannya untuk anda dengan segera," tanya robot itu dengan prihatin. Wajah lelaki tua itu menunjukkan ekspresi yang amat terkejut. Tidak lama kemudian, seorang petugas lapangan terbang tiba dengan sebuah kerusi roda. Ini bukan sekadar perkhidmatan. Ia adalah gabungan sempurna antara teknologi canggih dan keprihatinan manusia. Proses imigresin hanya mengambil masa beberapa saat melalui pintu automatik. Sementara itu, kedudukan bagasi kami dapat dijejaki secara langsung melalui aplikasi mudah alih yang telah kami muat turun sebelum ini. David, bekas peguam itu, tidak dapat menjumpai bagasinya seorang petugas yang berada berdekatan segera datang membantu. Dengan menggunakan sebuah tablet, dia mengimbas pas masuk David dan dalam masa kurang dari dua minit, bagasi itu tiba di hadapannya. David tergamam. Di Amerika, jika bagasi hilang, ia mungkin mengambil masa berhari-hari untuk dicari, jika ia ditemui pun. Di sini, hanya dua minit, lawungnya dengan penuh rasa kagum. Secara keseluruhan, kami hanya mengambil masa 30 minit untuk keluar dari lapangan terbang walaupun tiba seramai 3500 orang. Jika ini berlaku di JFK atau LAX, ia pasti akan mengambil masa sekurang-kurangnya 3 hingga 4 jam. Di dalam bas yang menuju ke hotel, saya semakin yakin bahawa lawatan ini akan menjadi sebuah kisah yang akan diingati untuk masa yang lama. Keesokan harinya, kami terbang ke Johor, sebuah negeri di selatan semenanjung Malaysia yang terkenal sebagai hub golf utama. Pemandangan di sepanjang perjalanan dari lapangan terbang antarabangsa Senai ke Resort Golf sangat memukau. Lautan pokok kelapa sawit yang menghijau dan leburaya raya yang terancang rapi membuatkan warga emas di dalam bas tidak henti-henti melahirkan rasa kagum mereka. Setibanya di rumah kelab, para petugas segak berpakaian baju Melayu dan baju kurung, berdiri berbaris menyambut kami. Mereka menyapa setiap tetamu dengan nama mereka dengan tepat, satu perincian kecil yang memberikan impak yang besar. Kami telah menerima maklumat lengkap mengenai semua peserta lebih awal, termasuk maklumat kesihatan dan kemahiran bermain golf tuan-puan, jelas seorang pengurus. Ini membolehkan kami menyediakan perkhidmatan yang paling sesuai untuk setiap individu. Kedi yang ditugaskan kepada kumpulan kami, seorang lelaki pertengahan umur bernama Ismail, menyambut kami dengan senyuman mesra. Dia bertanya dengan teliti tentang keadaan kesihatan setiap orang. Adher, bekas pegawai ban itu, memberitahu Ismail tentang masalah lututnya. Ismail mengangguk faham. Tuan Atha, hari ini jangan risau tentang skor. Yang penting, tuan bermain dengan gembira. Jika tuan rasa letih, beritahu saya, katanya dengan lembut. Kata-kata yang penuh empati itu serta-merta meredakan ketegangan di wajah Atha. Semasa permainan berlangsung, apabila Atha mula menunjukkan tanda-tanda keletihan, Ismail segera perasan. Dia memberhentikan kereta golf di bawah pokok yang rendang, lalu menghulurkan sehelai tuala sejuk dan segelas air bali yang telah disediakannya. Jangan tergesa-gesa, tuan. Rehatlah dulu. Golf ini untuk berseronok, bukan untuk bertanding, katanya. Saya memerhatikan adegan itu dan setamata faham. Inilah layanan ikhlas yang sering diperkatakan. Ia bukan sekadar bekerja untuk wang, tetapi satu keinginan tulen untuk menjaga orang lain. Apabila pusingan tamat, Arthur -ha cuba memberikan tip yang sangat besar kepada Ismail, tetapi Ismail menolaknya dengan sopan. Tuan, kegembiraan Tuan adalah ganjaran terbesar bagi saya. Simpanlah untuk keluarga Tuan. Arthur -ha kelihatan keliru. Sepanjang hidupnya di Wall Street, Segala-galanya dinilai dengan wang. Tetapi di sini, prinsip itu tidak terpakai. Ismail menggenggam tangannya dan berkata, "Lain kali, datanglah lagi, tuan. Saya akan tunggu untuk berkhidmat untuk tuan." Akan membalas genggaman itu dengan erat, "Saya pasti akan kembali," Ismail. "Pasti." Pada pagi keesokannya, satu kecemasan berlaku. David, peguam bersara berusia 80 tahun itu mengalami sakit dada. Sebuah ambulans dari hospital swasta berdekatan tiba di hotel dengan pantas. Di dalamnya, peralatan perubatan canggih tersedia, tidak ubah seperti sebuah bilik kecemasan mini. Sebaik sahaja tiba di hospital, sepasukan doktor dan jururawat sudah bersedia menunggu kerana data perubatan David telah dihantar secara langsung dari ambulans. Keseluruhan proses pemeriksaan termasuk ECG, ujian darah dan X-ray selesai dalam masa kurang dari 30 minit. Doktor yang merawatnya, seorang wanita muda bernama Dr Aisyah, menjelaskan dengan tenang bahawa ia bukanlah serangan jantung tetapi hanyalah keletihan akibat perjalanan jauh. Apabila isteri David, Elianur bertanya tentang kos rawatan. Dia terkejut melihat bilnya. Jumlahnya tidak sampai 1/10 daripada apa yang perlu mereka bayar di Amerika walaupun dengan insurans. Adakah ini jumlah keseluruhan? Tiada caj tersembunyi? tanyanya berulang kali, tidak percaya. Petugas di kaunter tersenyum dan mengesahkan. Ya, puan. Itu sahaja jumlahnya. Pada sebelah petangnya, syarikat pelancongan menganjurkan satu program istimewa, pemeriksaan kesihatan asas percuma untuk sesiapa yang berminat. Pusat kesihatan itu kelihatan seperti sebuah hotel lima bintang, dengan reka bentuk dalamannya mewah dan menenangkan. Prosesnya sangat efisien. Para doktor memberikan nasihat yang praktikal tentang penjagaan kesihatan malah mencadangkan beberapa jenis makanan tempatan yang baik untuk kesihatan seperti ulam-ulaman dan ikan bakar. David, yang turut serta dalam program itu, memberikan satu kenyataan yang sangat menusuk kalbu kepada saya. Di Amerika, kita membayar untuk sistem penjagaan kesihatan yang paling mahal di dunia, tetapi apa yang kita dapat adalah penjagaan orang sakit yang teruk. Di sini. Saya membayar jauh lebih sedikit tetapi menerima perkhidmatan yang 10 kali ganda lebih baik. Inilah gambaran sebenar sebuah negara maju. Selepas itu, kami dibawa melawat sebuah perkampungan tradisional Melayu untuk merasai sendiri budaya tempatan. Sebaik sahaja turun dari bas, para warga emas terpesona dengan keindahan rumah-rumah kayu yang dibina dengan seni bina yang unik. Seorang wanita tua yang kami panggil Nik Mah menyambut kami dengan senyuman yang paling manis sambil menghidangkan air sirap bandung yang sejuk. Walaupun bahasa Inggerisnya tidak begitu fasih, keikhlasan dan kemesraannya terpancar jelas. Pada waktu malam, Nik Mah memasak sendiri makan malam untuk kami. Hidangan seperti rendang ayam, sate, dan laksa Johor memenuhi meja. Walaupun ia makanan yang asing bagi mereka, semua orang sangat menyukainya. Makanan ini dimasak dengan penuh kasih sayang, kata seorang peserta. Ini adalah rasa yang tidak mungkin dapat dijumpai di restoran mewah di Amerika. Selepas makan malam, kami berbual dengan sekumpulan pelajar universiti tempatan yang menjadi sukarelawan di situ. Mereka bercerita tentang bagaimana generasi muda di Malaysia kini semakin menghargai budaya tradisional Ini amat mengejutkan para peserta dari Amerika di mana generasi muda mereka sering kali terputus hubungan dengan sejarah dan tradisi Pada hari terakhir kami berada di Kuala Lumpur Suatu malam Atha dan isterinya ingin berjalan-jalan di sekitar hotel mereka di kawasan KLCC Pemandu pelancong memberitahu mereka bahawa ia selamat walaupun sudah melepasi jam 10 malam. Jalan-jalan di Kuala Lumpur masih terang benderang dan dipenuhi orang ramai. Mereka berasa sangat tenang dan selamat. Satu perasaan yang jarang mereka rasai apabila berjalan pada waktu malam di bandar-bandar besar Amerika. Mereka singgah di sebuah kedai sebanika 24 jam dan terpegun dengan kepelbagaian makanan sedia untuk dimakan yang dijual pada harga yang sangat murah. Kemudian, mereka melihat sebuah kafe dengan meja di luar. Di atas salah sebuah meja, terdapat sebuah komputer riba dan telefon pintar yang ditinggalkan tanpa pengawasan. Mereka terkejut besar. "Jika ini di New York, barang-barang itu pasti akan hilang dalam masa kurang dari 10 saat," bisik isteri Akira. -ha. Tidak lama kemudian, seorang wanita muda, pemilik barangan itu, keluar dari kafe sambil tersenyum. Di sini selamat. Pakcik, makcik. Orang tak akan curi barang orang lain, katanya dengan ramah. Pemandangan itu, walaupun ringkas, memberikan gambaran yang mendalam tentang tahap kepercayaan sosial yang wujud dalam masyarakat. Makan malam perpisahan diadakan di sebuah restoran mewah yang menghadap pemandangan Bandar Raya Kuala Lumpur yang gemelapan. Puluhan jenis hidangan Melayu moden disajikan dengan begitu teliti seolah-olah karya seni. Rasanya sungguh luar biasa. Arthur, bekas pegawai Band Wall Street yang dahulunya sinis, bangun untuk berucap bagi pihak semua peserta. Suaranya bergetar menahan sebak. Saya datang ke sini untuk bermain golf mulanya. Tetapi apa yang saya temui jauh lebih berharga. Saya telah belajar tentang kemesraan yang tulen, sistem yang efisien dan budaya yang menghormati orang lain Di sini saya sedar bahawa perkara yang paling penting dalam hidup bukanlah wang atau kejayaan tetapi rasa hormat antara satu sama lain Saya tidak mahu pulang dan saya berjanji saya akan kembali ke sini lagi Tepukan gemuruh bergema di seluruh dewan Semua orang berdiri berkongsi sentimen yang sama saya merakam detik itu dengan hati yang sebat dan gembira. Hari kepulangan pun tiba. Suasana di KLIA penuh dengan kesayuan. Tiada siapa yang mahu pergi. Di hadapan pintu pelepasan, Acher berhenti. Dia tidak mahu melangkah ke hadapan. Dia berpaling kepada petugas syarikat penerbangan dan berkata dengan suara yang jelas, "Maafkan saya." Saya tidak mahu pulang. Saya mahu tinggal di sini. Kata-katanya mencetuskan reaksi berantai. David, si peguam, turut berhenti. Beberapa orang lagi mengikut. Akhirnya, sekumpulan besar warga emas berdiri teguh enggan menaiki pesawat. Inilah detik yang dirakam oleh jurukamera saya, detik yang menjadi tular dan mengubah segala-galanya apabila saya kembali ke Atlanta, laporan saya disiarkan dan ia mencetuskan satu fenomena di seluruh negara. Jumlah penonton melunjak naik. Penerbangan ke Malaysia habis ditempah. Syarikat-syarikat pelancongan dihujani pertanyaan mengenai pakej ke Malaysia, terutamanya daripada golongan pesara. Kerajaan Malaysia bertindak balas dengan pantas mengumumkan penambahbaikan kepada program Disa Jangka Panjang Malaysia Rumah Keduaku, MM2H, dan membangunkan program pelancongan kesihatan yang lebih bersepadu. Beberapa minggu kemudian, saya kembali ke Malaysia untuk membuat laporan susulan. Kelaya dipenuhi dengan warga emas dari Amerika. Mereka datang menyapa saya dan mengucapkan terima kasih kerana memperkenalkan mereka kepada negara yang indah ini. Dalam laporan terakhir saya, saya berkata, Malaysia bukan lagi sekadar sebuah destinasi pelancongan. Ia sedang dalam proses menjadi rumah kedua bagi warga emas Amerika. Apa yang mereka temui di sini bukanlah sekadar keselesaan atau teknologi canggih. Tetapi sebuah masyarakat yang menghargai nilai kemanusiaan, menghormati warga tua dan penuh dengan keikhlasan. Inilah masa depan yang patut kita semua pelajari. Kisah ini bukanlah tentang kehebatan saya sebagai wartawan. Ia adalah kerana Malaysia itu sendiri telah membuktikan nilainya kepada dunia. Saya hanyalah penyampai cerita. Dan saya telah berjanji pada diri saya sendiri, suatu hari nanti, saya juga ingin menetap di sini untuk belajar erti sebenar kehidupan.